Kerajaan perlu memberi peringatan kepada warga Malaysia yang bakal berlepas ke Kemboja supaya tidak menjadi mangsa sindiket penipuan pekerjaan. Ketua Biro Aduan Awam SUPP Milton Foo Tiang Wee berkata, agensi kerajaan termasuk pegawai kastam perlu memantau rakyat Malaysia yang ingin ke negara itu. I therefore urge the Ministry of our Ministry of Foreign Affairs to issue red notice to citizens who is planning to work at Cambodia, and authorities such as the airport custom to keep an eye, a close eye on all Malaysians going there, whether travelling or working purpose, or even to put up a government warning about the job scams as displayed at the Hong Kong International Airport. Setakat Jun lalu, Biro Aduan Awam SUPP menerima 10 kes penipuan pekerjaan melibatkan mangsa berusia 20 hingga 40 tahun. Namun setakat ini, hanya 4 mangsa dibawa pulang dengan selamat. Malah, ada keluarga sanggup membayar wang pampasan sekitar RM100,000 untuk membebaskan mangsa daripada tahanan sindiket.